Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam melaku maju jaya, rakyat bahagia gamit Salam Jabatan Pendidikan Negeri Melaka, pendidikan berkualiti insan terdidik negara sejahtera. Hashtag JPN Melaka jenama, nombor, jenama kerajaan nombor satu. Yang berusia Encik Muhammad Faizal B. Ramlan, Pengarah Sektor Sumber Pendidikan, Jabatan Pendidikan Negeri Melaka, Pegawai USTP Pejabat Pendidikan Daerah al Gajah, Melaka Tengah dan Kasih, para pengetua, guru besar, guru-guru serta semua peserta e bengkel yang berada dalam talian pada ketika ini. Alhamdulillah, dengan izin Allah dapatlah kita secara maya menghadiri program e-bengkel kelima seri kedua ini Ucapan jutaan terima kasih kepada penceramah kita pada hari ini Cikgu Nor Nizam bin Daman di atas kesudian beliau berkongsi ilmu untuk kita manfaatkan bersama. Hadirin hadirat sekalian. Untuk makluman, e bengkel Delima Bersiri ini merupakan salah satu program yang diadakan hasil kerjasama Barisan Juratik Utama Delima di Melaka bersama-sama PIC Delima dari Sumber Teknologi Pendidikan daerah Melaka Tengah, Alur Gajah dan Jasin. Objektif program ini adalah untuk memberi bimbingan asas kepada guru di negeri Melaka tentang pengaplikasian pelantar delima serta aplikasi digital yang lain dalam membantu penyampaian PDPR guru bersama murid. Pada zaman ini, bidang pendidikan tidak boleh dipisahkan dengan teknologi maklumat serta komunikasi. Ia bergerak seiring tambah lagi dengan cabaran pandemik COVID-19 sejak akhir-akhir ini. Bertepatan dengan itu, pihak KPM telah mewujudkan portal digital Educational training initiative Malaysia D5 yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM dengan kerjasama Microsoft, Google dan Apple. Para guru dan murid dengan sokongan ibu bapa kini boleh menjalankan sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah di lantar ini untuk makluman, portal D5 telah dilancarkan oleh yang berusaha Dr. Habibah Abdul Rahim, Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia pada 15 Jun 2020 yang lalu. Seperti yang kita semua maklum, portal D5 adalah penjenamaan semula bagi platform MOE Digital Learning yang sebelum ini dibangunkan oleh KPM selepas FROP PNP. Portal ini adalah platform di dalam negara yang menjadikan perkhidmatan sistem pengurusan pembelajaran serta sumber-sumber pembelajaran secara dalam talian. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum aplikasi Microsoft Team ini dibahas dengan lebih dalam, lagi ingin kami perkenalkan dahulu sedikit sebanyak kenaan biodata penceramah kita pada hari ini. Cikgu Nonizam bin Jamal merupakan seorang guru yang kini mengajar di SMK Kenota Convent sejak 2016. Anak jati kelahiran Melaka ini sudah berumah tangga dan telah dikurniakan seorang tiga. Memiliki ijazah secara muda dalam jurusan sains bioteknologi dari Universiti Putra Malaysia pada tahun 2006, seterusnya menyambung pengajian di PNI di Universiti Tun Hussein Malaysia dalam jurusan kemahiran teknikal pada tahun 2013. Mempunyai minat dan kemerahan yang sangat mendalam dalam bidang ICT, beliau merupakan jurulatih utama The 5KM Jabat JPN Marker, Microsoft Innovative Educator Expert, MIE Expert dan merangkap Microsoft Innovative Educator Trainer, MIE Trainer. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, kami dengan ini menjemput peseramah kita, Cikgu Nor Nizam menyampaikan di e bengkel beliau, bertajuk Microsoft Teams tak kenal maka tak cipta. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Baik, uh, terima kasih pada Encik Kamaru Hafiz uh, yang saya hormati uh, Encik Faizal bin Ramlan uh, Timbalan Pengarah, SSTP, eh, FNR Pengarah SSTP, Jabatan Pendidikan Negeri Melaka Okay, saya harap semua boleh dengar suara saya Okay, so saya nak sharekan saya punya desktop kat Saya nak sharekan desktop saya Saya screen Entire screen Okay, benda apa tak? Ini adalah Microsoft Teams. Okay. Uh, alright, boleh nampak tu. Okey. Jadi saya teruskan dengan objektif kita pada hari ini. Di mana hari ini bengkel kita ni kita nak mengenali Microsoft Teams. Kita nak belajar cara login Microsoft Teams menggunakan komputer, Google Chrome dan telefon pintar. Menyediakan persekitaran kelas di Microsoft Teams dan juga menguruskan kerja rumah pelajar menggunakan Microsoft Teams Assignment. Tambah OneNote Class Notebook sebagai alternatif kepada WhatsApp dan Telegram. Okay. Alright. Uh, Saya harap kalau cikgu-cikgu ada soalan nanti boleh teruskan bertanya di YouTube. Okay. Dan kita okay kita tengok pada Microsoft Teams. Microsoft Teams ni dia adalah suatu perisian yang dibangunkan oleh uh, syarikat gegasi software iaitu Microsoft dan dia pada awalnya kita nak ber Saing dengan Slack. Slack ni uh, yang sebelum ini digunakan di US lah untuk company-company So Microsoft Teams ni pada awalnya kita gunakan sebagai uh, suatu platform pekerjaan lah Lebih kepada workspace. Okay. Jadi adakah Microsoft Teams ni digunakan Untuk persidangan video sahaja seperti Zoom, Cisco WebEx atau Google Meet Adakah Microsoft Teams ni tapak untuk memberikan nota dan membuat latihan seperti Google Classroom? Adakah Microsoft Teams ni adalah sistem pentadbiran pengajaran atau learning management system seperti Moodle atau VLA Frog? Okay, Jadi sebenarnya Microsoft Teams ni adalah blending ataupun campuran kesemuanya. Okay, baik kita tengok dahulu. Microsoft Teams ni bermula se sebagai ruang pekerjaan atas talian uh, berasaskan chat dalam Office 365. Chat Base Workspace in Office 365. Ia baru dilancarkan pada tahun 2017. Ia okay, baru empat tahun. Aa, dan dia adalah hub untuk kerja berpasukan atau teamwork. Aa, kan? Dia bukan untuk kelas semata-mata lah. Dia lebih kepada teamwork atau collaboration. Microsoft Teams ni berasaskan perisian web elektron, iaitu gabungan Chromium yang biasa digunakan dalam Google Chrome atau Microsoft Edge dan juga Node.js sebagai dia punya script kecanggihan dia kita gunakan untuk pembelajaran berasaskan uh, 4C creativity critical thinking uh, communication dan collaboration Okay kita cepat sikit hak pendidikan yang mengkomi chat berkumpulan chat persendirian persidangan video pensuruan fail dan pelbagai integrasi pendidikan seperti conversation stream kita boleh buat assignment boleh tengok grade pelajar meet now files class notebook dan sebenarnya kita boleh embedkan Google Classroom dalam ni kita boleh embedkan uh, Google dokumen semua pun boleh Okay, sebab dia adalah web-based. Apa-apa yang menggunakan web, kita boleh embedkan ke dalam Microsoft Teams. Okay, so apa yang menarik bagi Microsoft Teams, dia adalah one-stop center untuk pendidikan. Boleh chat, boleh call, uh, voice call, video call personal pada bila-bila masa. Asalkan kita online dan tak mengganggu waktu tidur lah kan. Biasa pelajar pukul 1 pagi, dia mesej saya. Pening saya nak jawab. Okay, boleh share screen bila-bila masa daripada chat. Boleh digunakan pada pelbagai peranti Termasuklah laptop, uh, windows Kita ada macOS, android, huawei, ios dan sebagainya Okay Web-based app yang canggih dan berteknologi AI Artificial intelligence eh Jadi dia boleh detect lah kita punya uh, Apa Perkakasan dan sebagainya Untuk dia uh, berikan yang terbaik kepada kita Okay Baik jadi kalau kita tengok pada kapasiti maksimum Microsoft Teams, Microsoft Teams ni kita boleh buat dia sebanyak 250 teams. Ah, dalam dalam Microsoft Teams ni kita boleh buat sebanyak 250 teams. Aa, bilangan teams yang kita boleh sertai, kita boleh join sebanyak 10,000 teams termasuklah yang telah di archive kan. Archive ni maksudnya yang telah di delete lah oleh owner teams tersebut. Dalam satu-satu teams, dia boleh ada seramai 10,000 teams. Okay. Ni uh, bergantung kepada jenis tim lah. Maksimum sepuluh ribu. Okay. Alright. So kemudian bilangan channel dia adalah sebanyak seri. Bilangan admin dalam satu-satu tim boleh seramai seratus orang. Cikgu kalau satu sekolah tu ada seratus guru. Seratus guru sahajalah dalam tim tu. Kalau lebih dia kena buat dua tim lah kan. Kalau nak uh, semua guru itu okay, admin tapi kalau ahli boleh sepuluh ribu tak ada masalah lah. Berapa ramai pun pelajar sekolah dekat Malaysia ni saya rasa tak ada yang lebih sepuluh ribu kan. Paling ramai pun dalam tiga ribu lebih. Paling ramailah. Okey bilangan channel dalam teams adalah dua ratus termasuk yang di delete. Nanti kita tengok apa itu channel. Private channel pula sebanyak tiga puluh sahaja. Bilangan ahli private channel satu-satu private channel. Okey. Satu, satu private channel sebanyak dua ratus lima puluh dan size conversation dalam channel post okey aa uh, dalam 25kb sahaja bagi satu post okey baik tulisan ni Kak Bo, nanti kita akan berikan salinan dalam aa uh, kita berikan salinan dalam pdf kan cikgu dan jangan dengar apa jangan risau <laughs> ni hanya penerangan sahajalah okey So, bagaimana cara kita nak install Microsoft Teams? Kita boleh install di Microsoft Teams untuk komputer, laptop dan kita boleh masuk Microsoft Teams menggunakan Google Chrome dan juga kita boleh install menggunakan telefon bimbit. Okay, yang saya ada ialah Android and iPhone pun lebih kurang sama sahaja. Okay. Baik, Cara kita nak login di komputer atau laptop Windows Yang pertama sekali mestilah Windows 8.1 dan ke atas Kita tak boleh install bagi Windows yang terlalu lama Windows 7, Windows XP tak support sepenuhnya Tapi saya pernah install dekat Windows 7 Masih boleh digunakan lah Cuma dia tak dapat semua features menarik dalam Teams Pula ada lori Okay Kemudian MacOS Uh, tiga update terakhir Linux Genome KDE pun boleh install Dia ada cara dia Yang Linux uh, macOS saya install mudah Hanya menggunakan link Dan kita install package macam biasa Linux ni kalau ada guru yang guna Linux Kena pergi dekat laman web dia lah Sebab saya tak sediakan package Sebab biasa guru-guru yang guna Linux ni Adalah guru-guru yang advance Okay Kelajuan prosesor dia yang minimum Dalam 1.6 GHz, 2 core, uh, RAM minimum 4 GB RAM dan perlukan ruang Penstoran sekurang-kurangnya 3 GB. Okey. Dan macam biasalah perlu .NET X9 uh, sekurang-kurangnya .NET X9 dan .NET, uh, .NET 4.5 CLR. Okey, ni minimum. Okey. Baik. Seterusnya, bagaimana cara kita nak log in di komputer atau laptop menggunakan apps? Kita pergi kepada laman web GetTeams, okay, aka.ms GetTeams. Saya harap clear eh, sebab ada ada orang buat kerja pula dekat kawasan ni. Sekejap, sekejap. Satu minit. Ada minyak water. Minyak <laughs> Jadi cara dia bila kita pergi kepada laman web tersebut aka.ms backslash get Okay, dia akan keluar laman download Download for desktop Bila kita dah download Okay, dia akan keluar kan Download teams, ada lambang windows ni maksudnya Betul lah kita gunakan windows Okay, klik pada download teams dan tunggu selesai Lebih kurang 100 MB size dia Bila dah selesai, kita Klik untuk run lah macam biasa install Okay, bila kita dah tekan saja dia akan automatic install biar sahaja dia tak akan uh, dia tak ada apa-apa lagi lah sampai dia keluar pada login dia ha macam ni so gunakan account MOE bila kita nak sign in mesti gunakan account MOE cikgu tak boleh gunakan account private nanti uh, dia masuk ke dalam account Microsoft private bukan account sekolah so features dia berbeza yang MOE punya, Delima punya adalah account yang premium. Okay, kalau personal kita punya adalah account personal. So berbeza. Account premium banyak features. Okay. Then dia akan keluar Google. Pada Google, pada Google pun cikgu-cikgu kena masukkan juga uh, yang sama eh. Iaitu account Delima cikgu. Okay. G ni saya punya lah. Add moe dredumy masukkan Kemudian macam biasa masukkan password kan. Dan klik next. Tara dia akan masuk ke dalam Teams. Ini adalah paparan Teams. Biasanya kalau cikgu punya kosong tak ada apa-apa lah kosong lah dalam ni. Okay macam saya ada banyak Teams. Okay. So kita telah berjaya login menggunakan menggunakan apps pada kita punya komputer. Okay macam tadi saya baru bantu seorang guru install dalam Mac OS pun sama je cuma cara berbeza sedikit lah macOS dengan Microsoft tapi yang lain semua sama tak ada masalah alright so kalau kita nak install gunakan Google Chrome ok mana tahu kan kalau kita punya Windows SP ataupun kita punya perkakasan kita tak kita punya hardware kita tak up to date mungkin kita punya laptop dah 10 tahun yang lalu punya laptop Okay cikgu jangan risau masih lagi boleh gunakan Google Chrome Cara dia, cara dia cikgu mesti update dahululah Google Chrome ni kepada Google Chrome yang paling latest. Okay, klik Gmail. Okay, buka sahaja Google Chrome kan, dia keluar Chrome. Klik pada Gmail. Ataupun kalau tak nak Gmail, klik 9 dot ni pergi kepada drive lah. Drive atau Gmail. Okay, jadi pada drive atau Gmail ni kan, kita buka kepada kita punya uh, apa? Kita punya profil ni, daripada ikon profile kita. Okey. Dan kita sign out all account. Kalau tak ada kita scroll kat tepi ni. Kita scroll ke bawah and then sign out all account. Jadi kita dah sign out all account. Okey. Dah sign out kan? Ha, ni dah sign out ni. Dia dah post syncing, syncing, syncing. Dah post. Okey baik kita tekan pada tiga dot ellipsis ni, ellipsis adalah tiga dot lah. Tiga dot dekat hujung ni. Kemudian pergi kepada setting. Okay, yang ini yang banyak kita kena, kita kena kenal pastilah. Cara bagaimana kita nak guna Chrome. Banyak yang tak boleh masuk kalau guna Google Chrome kan. Sebab setting ni. Okay, Microsoft Teams menggunakan cookies. Dan cookies ni perlu di enable kan. Okay, pergi pada privacy dan security. Okay. Dan yang kedua, klik cookies dan ada site data yang atas ni eh cookies and other site data. Kemudian kita pergi pada uh, scroll ke bawah eh. Yang pertama kita scroll ke bawah sampai kita jumpa sites then can always use cookies. Klik add dan kita tambahkan satu persatu eh. Ah uh, ini adalah dia punya dia punya ah uh, laman-laman yang kita perlu enablekan always. Okey, laman ni nanti saya akan pastekan. Macam mana? daripada dia punya ni daripada kita punya uh, sekejap saya eh sorry <laughs> right, saya pastekan dekat youtube boleh ke? minta tolong cikgu untuk pastekan eh Okay, satu persatu eh. Dia punya ni nanti saya minta tolong admin tu to edit lah. Mana tadi? Okay, ni pada Google. Ada soalan tadi eh. Ada soalan kenapa tak boleh log in. Pelajar tak boleh log in. Okay, pelajar tak boleh log in biasa sebab dia konflik dengan Google. Google account. Sebab tu dekat Chrome ni kena suruh dia sign out all dulu. Walaupun kita gunakan account 25 kena sign out juga. Kalau tak nanti dia konflik Okay, bila kita dah enable, kita kena enable satu-satu lah. Teams.microsoft dulu, add. Lepas tu yang kedua pula, yang ni eh. Tanda bracket ni, uh, star dot, uh, tutup bracket ni, microsoft.com, klik. Okay. Jadi setting ni kita buat sekali je. Tak perlu buat setiap kali nak masuk Teams. Sekali sahaja. Okay. Next, bila kita dah, uh, kita dah ubah setting, kita pergi kepada URL bar kita boleh type teams.microsoft.com ataupun kita boleh masuk menggunakan portal Delima lah portal.moe.edu.my Okay, mana-mana kalau kita pergi sini shortcut lah terus teams.microsoft.com Okay dan enter Lepas tu Microsoft, bila keluar sahaja From Microsoft kena tulis, kena masukkan ID MOE Okey, kemudian keluar Google pun sama juga masukkan ID MOE. Yang ini banyak pelajar salah buat. Dia nampak perkataan email atau phone dia pun masuk nombor telefon dia. 012345678910 okey bila dia keluar ni je keluar error Google memanglah sebab dia akan konflik dia kena masukkan account MOE juga okey boleh boleh nanti admin akan sharekan dalam bentuk PDF alright so lepas tu masukkan password macam biasa Okay. Bila dia keluar ni jangan panik Klik say don't show this again Dan klik yes Kadang-kadang dia keluar dua kali And then uh, Ini adalah Microsoft Teams pada Google Chrome okay, Dia akan keluar macam ni Features dia kurang berbanding Dekat dalam uh, web lah Web apps Sorry pada desktop app Lebih banyak features berbanding yang ini Ini adalah web app Okay Kemudian Yang ketiga adalah telefon bimbit uh, Sama je kalau dekat Google, eh Google pula sorry, Android kita gunakan Play Store. Kalau dekat iOS kita gunakan App Store lah. Okay cari Microsoft Teams dan install. Dah install kita open. Okay macam biasa, pertama sekali masukkan uh, ID, ID delima. Okay klik sign in. Okay keluar Google sama juga masukkan ID delima. Astaghfirullahaladzim. Saya cakap bunyi pula petang-petang kat sini. Okay. Alright, kemudian kita masukkan password dan enter lah next. Okay, so dia akan masuk pada laman. Dia keluarlah dia punya apa? Dia punya maklumat kan. Kita pun next, next, next sajalah sampai keluar feed ni. Activity, chat, teams, assignment, call, more. Okay, dekat kita punya phone, kita boleh gunakan chat ni macam chat, uh, macam WhatsApp, macam Telegram. Pada pelajar boleh buat group chat. Okay. Dan menggunakan handphone Dan bila ada sahaja pelajar chat yang kita dekat Teams Dia akan keluar notification Macam dekat aktiviti ni juga lah Chat sahaja akan keluar notification Dan dia akan keluar notification dekat handphone Sebenarnya kita boleh disable Kalau kita rasa mengganggu hidup kita Okay tapi tak, tak ada masalah Bagi saya ni lebih mudah Sebab dia tak mengganggu kehidupan saya Seharian lah Dan nama pelajar akan keluar nama penuh So tak adalah nama dia Juju At, at soft spot Apa benda kan Juju lah macam-macam nama sekarang zaman sekarang Zuzu Zuzu pun ada Raja dia punya telegram dia punya whatsapp nama Zuzu Zuzu <laughs> pening saya nak tahu siapa kan bila dekat dalam Teams ni terus nama penuh macam ni nama penuh Nonizam bin Jamal alright Teams assignment nanti kita akan tengok uh, satu persatu baik bila kita dah ada Teams kita dah masuk dalam Teams kita akan buat environment class Teams kita lah okay Uh, ni contoh kan kita ada dia punya together mode. Together mode ni untuk ambil gambar biasalah saya gunakan together mode. Alright. So kita nak bina team sebagai kelas. Ini eh, ni banyak dia punya maksud. Cuma kita cerita yang paling basic lah. Okay yang paling basic dekat tepi ni kita ada app bar. Kita ada app bar. Okay app ni sama macam dekat phone tadi. Activity, chat, teams, assignment, call, files. Kita tak ada calendar. Okay, itu untuk yang akan datang. Pada masa sekarang, account kita tak ada calendar. Alright, so yang kedua kita ada command box. Yang ini shortcut, kita uh, letak sahaja backslash, nanti dia akan keluar arahan lah apa yang kita nak. Kita nak tukar profile daripada available kepada busy pun boleh kat sini je. Okay, kemudian ni adalah profile kita dan ini adalah teams kita. Kita boleh tukar view dia kepada uh, dekat tanda simbol gear ni kita boleh tukar kepada grid lah daripada grid kepada line line dia kalau macam kat handphone. nanti kita akan tengok kalau sempat kalau uh, tak kita pergi yang ini nota ni uh, akan dikongsikan oleh pihak BSTP lah alright so bagaimana kita nak bina teams pertama kita klik saja dekat sebelah kanan atas join or create teams okay bila kita join and create teams dia akan keluar paparan macam ni lah dekat interface dia klik pada create team jadi kita klik, klik, saja create team. Okay. Ferry. Okay. Klik pada class. Klik pada class. Dan uh, pilih kelas lah. Ada banyak teams. Biasa kalau dengan cikgu-cikgu saya buat staff ataupun nak buat group PLC. Kalau uh, kelab satuan kita gunakan adalah. Kelas ni lebih bagus sebab dalam kelas ni ada assignment grade semua. Yang lain tak ada. Yang lain ada macam ni ada one note. Yang ada sini ada juga saya rasa. Tapi dia tak ada assignment dan grade. Assignment grade hanya dekat kelas sahaja. Okey, kita buat pilih saja kelas, kemudian berikan nama dan penerangan teams. Okey, katalah saya buat science stream merah. This is the teams for science stream merah. Klik next. Kalau cikgu dah pernah ada teams, boleh create a team using an existing team as a template. Tapi saya tak tahu kenapa, saya biasa buat tak boleh add pelajar-pelajar yang sedia ada. Saya dah cuba banyak kali lah. Mungkin dalam proses akan, akan datang, benda tu akan stable lah. Yang lain tak ada masalah, itu je. So kalau cikgu nak buat baru, terus sajalah. Klik next. Klik next dan masukkan nama pelajar atau ID delima mereka kat sinilah untuk kita add pelajar. Kalau kita tak tahu, ID dia. Kita pun tak ingat nama pelajar tu. Biasa masukkan tiga letter dia akan keluar nama satu Malaysia lah. Satu Malaysia akan keluar. Kan? Dia susah kan? Jadi kita klik je skip. Kita klik je skip sebab kita boleh bagi dia link atau kod kemudian. Okey. So bila kita dah bina uh, tanya. Tim pertama anda telah dibina. Okey. ni tim pertama kita. So kita nak jemput pelajar kita jemput pelajar kita boleh gunakan link ataupun kita boleh gunakan class code. Okay. So pada paparan pertama, pada paparan pertama kelas kita, klik ellipsis pada sebelah nama kelas sains tiga merah kan. Sebelah dia ni klik tiga dot ni. Kemudian dia akan keluar satu dialog box ni. Okay, klik je pada get link to team. Okay, macam biasa Klik dia akan keluar box. Klik saja copy. Tapi panjanglah dia punya ni sampai 4 baris 5 baris. Kalau cikgu nak nampak smart boleh uh, pendekkan URL ni gunakan pelbagai uh, apa? Laman lah, laman untuk pendekkan link gg.gg .gg ke, pit.ly ke, tiny.cc ke, mana-mana lah. Saya biasa guna tiny.cc. Okay, tapi sebenarnya yang paling baik bit.ly sebab dia ada security HTTPS tu, secure site. Tapi masalah bit the LY pula dia tak boleh custom dia punya uh, link yang pendek tu. Okay, tak ada masalah lah kan. Ni macam biasa. Lepas tu pelajar yang klik link perlu di admit supaya tiada penceroboh yang menceroboh lah. Tiada penceroboh yang kita tak kenali. Sebab sebagai cikgu kita kena admit lah. Ni pelajar kita ke? Ah betul. Kita pun klik admit. Okay. Kemudian alright. Kita juga boleh jemput pelajar dengan kelas code. Cara dia sama juga klik pada ellipsis yang pertama dan klik manage team okey manage team kemudian yang pertama kita klik setting dekat uh, ni kita panggil sebagai tab eh, tab aktif okey tab yang kat atas ni kita klik pada settings yang kedua kita klik team code dan klik generate okey bila kita klik generate team code akan keluar kat sini kalau kelas kan kalau macam dekat mak bilik komputer kita boleh full screen pelajar boleh copy dekat depan tapi kat sini kita copy kat sini je lah kita copy dan kita berikan kepada pelajar bagaimana cara pelajar masuk Okay pertama sekali ni kan join a create team macam tadi yang pertama sekali kita buat Okay pelajar enter code dan klik join team Okay jadi kalau ada guru-guru yang nak cuba masuk team ni bolehlah masuk dia punya team code ni uh, Eh tak pula sorry Sebab ini dalam powerpoint Saya ni mabuk lah Sekejap okay Lapan K U I G E Lapan Okay Lapan K U I G E Lapan Okay Dan nanti saya akan dapat Dan saya akan approve lah ha, Macam tu lah masa dia Saya akan admit Okay Lapan K U I G E Lapan So cikgu akan masuk dalam Dalam team sains tiga merah So bila pelajar dah masuk Dia klik join team So pelajar akan masalah. Seterusnya kita nak buat persekitaran kelas yang teradun dengan Microsoft Teams. Kita nak ceriakan kelas kita dengan avatar, buat announcement, letakkan bahan pengajaran, nak susun bab gunakan channel, okay, gunakan private channel untuk aktiviti berkumpulan dan juga kita nak berikan ganjaran kepada pelajar. Kadang-kadang pelajar tu dia dia sangat dia sangat aktif. Dia selalu buat assignment dan sebagainya tapi kita tak bagi dia apa-apa ganjaran. Lalas dia boring. Okay ni kita akan announce dia sebagai pelajar yang bagus ke, ke Courage ke dan sebagainya Okay tak apa kita tengok Alright so bagaimana kita nak tukarkan kelas avatar kita Okay kat sini Kita lalukan je keze mouse kita Dan klik pada simbol pencil Okay kemudian uh, Tukar kalau nak tukar nama pun boleh tukar kat sini Kita boleh pilih level Untuk memudahkan uh, kelas ini penyusunan kelas lah Okay, katalah kita pilih level ni secondary ataupun post secondary subject science. Okay, dan kita pilihlah avatar mana yang kita rasa kena. Nak ni ke kan, nak gunung ke dan sebagainya. Ataupun kita boleh upload. Okay, kat atas ni kita boleh upload. Alright, upload kan. Bila kita klik upload, okay, uh, kita masukkanlah macam biasa upload dan uh, bila kita dah selesai, kita boleh klik update. Jadi kita klik update, dia akan keluar sini. Okey. ini adalah lambang apa, apa ni? Ini lambang Avengers. <laughs> ini syarikat Avengers punya lambang yang kita letak. Tak jelah kan. Okey. So kita nak buat announcement. Announcement untuk menceriakan kelas kita, kita klik pada new conversation. Okey. Jadi kita klik pada new conversation, kita nak buat announcement kan? Kita klik ikon A ni. A ni maksud dia format HTML kita gunakan format HTML macam zaman kita buat Friendster dululah. Macam zaman kita belajar-belajar apa? HTML code kan. Okay. Dan HTML code ni semua ada kat atas lah. So, bila kita klik sahaja format, dia akan keluar box. Kita klik pada new conversation. Uh, dia punya drop down ni. Dan kita pilih announcement. Kita pilih announcement. Dia akan keluar box je ni. Kita boleh tukar tajuk lah. Letakkan tajuk welcome to my class ke apa ke nak letak apa-apa kelas hari ini dibatalkan ke besar-besar kat -besar sini okay dibatalkan budak suka lah gembira okay baik so yang hujung ni kita boleh tukar color. yang ni color ataupun letak illustration klik saja pada lambang bukit dengan matahari ni illustration okay choose an illustration pilih mana yang kita nak yang sesuai lah general ke class club dan sebagainya katalah kita pilih class kita boleh scroll kat tepi ni untuk lebih banyak ataupun kita boleh gunakan apa roller pada kita punya mouse. Roller saya pun pergi roll juga. Okey, gunakan roller kat mouse kita. Kita pilih satu dan kita klik dan bila kita dah selesai memilih. Okey, bila kita klik dan so dia dah masuk ni. Saya letakkan gambar virus coronavirus ni. Okey, So yang atas ni adalah HTML editor kita. Yang ini adalah tajuk kedua, optional, tak letak pun tak apa. This is this science class will be had every Monday. Ini contoh je. Sebenarnya tak ada pun ni dengan saya. Okay, tulis isi announcement. Gunakan, kalau kita nak notify uh, kepada semua pelajar, kita klik je add general. Dia macam WhatsApp, Telegram kan. Tapi general ni dia bukan mention pelajar, dia mention tab ni. Dia, sorry, dia, dia mention channel terus dia mention general so nanti dekat activity akan keluar okey dekat tier ni akan keluar nombor satu maksud dia ada satu notification pelajar kita akan dapat notification dengan cara kita takkan add general okey kita akan notify semua orang akan dapat notification dia alright so kat sini kita editlah macam biasa uh, kita highlight dan kita highlight kat sini kan lambang highlighter kita nak garis Uh, letak gambar garis kita nak bold B ni bold nak singetkan dia italic kan uh, nak underline nak cancel macam-macam lah ok lepas tu dah siap dia belum post lagi kita kena klik post pada hujung uh, nak panah dia ke tepi pula Okey, klik uh, nak panah ni untuk post untuk send bila dah send barulah dia masuk uh, okay. dah masuk kita punya announcement dah berjaya. Kalau pelajar nak balas, kan dia reply. Jangan buat baru. Okay. Reply kat sini. Sebenarnya kita boleh control uh, kita boleh control moderation lah. Kita boleh on moderation dekat team setting sorry dekat channel setting uh, supaya pelajar tak boleh ganggu timeline lah. So dia akan berada ke atas. Bila kita post baru dia akan berada di bawah. Yang lama ni akan naik ke atas. Itulah susunan dia berbeza dengan Facebook. Nampak macam Facebook tapi Facebook daripada atas ke bawah kan. Ni daripada bawah ke atas. Okay. So bila buka-buka aja yang mana paling baru akan ada dekat sini. So kalau nak tengok yang lama dia kena scroll ke atas. Eh yang lama-lama akan naik ke atas lah. Okay. Next. Kita nak letakkan bahan pengajaran. Biasa kita dalam Teams ni kita nak benda terorganisasi. Sebab tu kita gunakan Teams. Teams ni dia lebih banyak uh, pilihan nampak lebih kemas. Kita nak nampak dia tersusun dekat tepi ni channel dia. Okay. So kita boleh klik klik ellipsis pada sebelah kita punya apa teams sains tiga merah dan kita klik add channel. Bila kita klik add channel sebelum kita tak bahan pengajaran Okay, kita tak channel kan. Biasa saya gunakan ikut chapter. Gunakan bab, bab satu, bab dua. Okay. Eh, hey, biasa letakkan dia macam ni tersusun. Sebab uh, dekat channel ni dia akan susun ikut alfabet. Okay, dia akan susun ikut alfabet. Okay. Kalau cikgu punya chapter ni Cikgu tak nak tulis chapter kan Cikgu nak terus je pada tajuk Tapi takut tak tersusun Tulis dah 1.0 2.0 Okay 3.0 macam itulah Okay tick ni Mesti tick ni Kalau tak tick nanti dia akan masuk ke dalam hidden, tick, uh, hidden channel Jadi pelajar pun pening Apa benda yang hidden item ni Okay kita tick supaya dia akan automatic show Dan klik add Okay bila kita klik add sahaja Okay channel telah siap Okey, bila channel siap, macam mana kita nak masuk gambar pengajaran? Dekat atas ni kita panggil dia sebagai tab. Okey, ni kita panggil sebagai tab. Dia macam dekat kita punya explorer, macam dekat Microsoft Edge atau Google Chrome kan ada tab kan? Multiple tab ni. Okey, tapi kita control tab apa yang kita nak letak kat sini. Ah, Okey, so kita pilih tab files, sebelah post files dan kita boleh klik upload. Okey, untuk masukkan bahan. Kalau kita nak upload, kita tak tahu mana kita letakkan. Kita ada buka Windows. Kita ada buka satu Explorer kat sini. Okay, kita klik saja file kat sini dan kita drag masuk ke tengah ni. Lepas, automatik akan upload juga. Sama je. Kita boleh drag file ke sini. Okay. Nak berapa banyak file pun boleh. Dan benda ni dia akan simpan dekat dalam SharePoint. So, masa dia kalau tak ada internet, uh, bukan tak ada internet lah. Kalau kita buka dengan device lain, file ni tetap ada kita buka je team, kita klik saja pada file akan ada walaupun kita gunakan handphone, kita gunakan device lain dan pelajar semua boleh dapat file yang sama dengan kita lah. Okay, kalau kita biarkan dia boleh edit, dia akan edit sama je macam cikgu. Okay, sebab dalam Teams ni dia lebih kepada teamwork. Sebab tu dinamakan sebagai Teams. Okay, semua orang boleh view file dan edit file tersebut sama-sama. Alright, next. Bila file dah upload, Okay, kita nak jadikan dia ni satu tab kat atas. Uh, dia macam web browser lah. Benda ni akan ada kat atas. Okay, kita nak bila dah ada na. Lah. Biasa kalau kita masukkan dia akan ada kat sini laman ni uploading dekat sebelah download ni. Ada uploading. Okay, tak ada masalah. Bila dah ada, dah muncul macam ni, biasa dia akan ambil masa sikit lah Masa dia nak upload Biasalah kan kita upload kan ada masa kan Nak, -nak kalau besar, file video kan Sampai 200 meg, 300 meg Lamalah masa untuk dia upload Sebab dia akan upload terus ke cloud Okay, ke uh, SharePoint Maksud dia ke cloud SharePoint juga kita boleh access ke uh, OneDrive Kita klik sync ni, dia akan sync dengan komputer kita Dan file ni akan masuk ke dalam komputer kita lah tapi tak payah kalau kita tak nak beratkan kita punya hard disk. Kalau kita rasa hard disk kita besar, kita nak mudah, kita sync je. Nanti dia akan masuk dekat kita punya komputer. Nanti saya tunjukkan. Okay. Saya harap sempatlah kita tunjuk je lagi. Alright. Kemudian pada file ni kita nak jadikan dia tab. Kita klik pada ellipsis dan kita boleh uh, arah lanjutlah. Copy link ke Okay. Open SharePoint ke nak copy dan sebagainya. Okay. ni PDF. PDF dia tak ada terus tab. Yang boleh terus ke tab ni macam file word, Excel dokumen, uh, sorry PowerPoint boleh. Terus. Okay. PDF ni tak boleh. Kita kena gunakan arahan yang berbeza. Okay. So dekat sini pula list kita boleh tukar cara kita nak view dokumen ni. Okay. Kita nak jadikan dia dalam bentuk list ke compact list ataupun tile. Tile ni macam view ni tadilah. View teams tadi. Ada banyak dengan dengan preview dia. Okey macam dalam komputer kita kan boleh kan? Okey dia sama je macam tu. Alright. So kalau kita nak benda ni sangat penting, kita nak pin dekat top, kita klik pada pin to top. So dia akan selesai berada di atas dan semua orang, semua orang akan nampak dia berada dekat atas. Semua pelajar katalah kita kata okey buka file nanti cari yang saya dah pin. Okey ada 3 4 file yang saya dah pin. Ha, itu yang paling penting. Jadi pelajar pun klik saja file dia akan nampak itu dulu. Yang lain-lain semua berada dekat bawah. Okey. Kemudian kalau kita nak jadikan PDF ni sebagai tab, kita klik pada ikon plus dekat sebelah notes ni. Okay. Alright. Kita pilih PDF. Kat sini eh. Dia ada banyak uh, apa? Ada banyak apps kita boleh masukkan ke dalam Teams ni. Tapi biasa saya gunakan PDF website lah yang biasa. Okay. Tak apa. Kita klik PDF. Kalau PDF tak keluar, kita search saja PDF. And klik pada apa? Simbol magnifying glass ni, PDF. Okay, kita boleh tukar nama pdf tadi. Tak adalah pdf-pdf. Kita tukar kepada nota ke. Okay. Katalah kita tukar not channel 1. Okay. So, kemudian kita klik pada pdf yang dah sedia ada pada chapter 1 punya file. Kalau tak ada, kita nak cari dekat general. Katalah kita terletak dekat file general. Kita klik pada anak panah ni. So, dia akan back kepada chapter general. Okay post to the channel supaya pelajar boleh klik dekat channel untuk masuk ke dalam tab ni. Dah kita dah klik file, kita klik save. Right, dia akan keluar kat sini lah. Macam ni. Okay, jadilah nota. So pelajar tak perlu nak klik dekat bawah ni. Dia hanya klik dekat atas sahaja untuk dia view nota. Kalau kecil kat sini, kita boleh expand tab. Okay, kita expand untuk paparkan paparan yang tersembunyi lah. Okay, kumpat lah. Alright. Uh, bagaimana kita nak tambah video Website, google files Google classroom pun kita boleh tambah Kita pergi dekat sini Kita cari website okay. Klik pada website Kita akan boleh masukkan website lah Kita copy link sharing tersebut Biasa kalau macam saya Saya banyak buat video uh, Sorry banyak buat slide dekat sway Saya copy website saya Pergi pada website Dan saya masukkan link sway tadi Okay, kalau YouTube, kita boleh search YouTube kat sini. Search je YouTube dia akan keluar lah. Word, PowerPoint, Excel semua boleh. Kahoot pun kita boleh letak. Okay. Kalau ada Flipgrid, cikgu nak buat Flipgrid pun boleh letak sini. Okay. Whiteboard pun boleh eh. Kita ada Microsoft Whiteboard dan sebagainya lah. Ada banyak. Okay. Baik. So kita nak susun. Kita nak susun kan. Bab dengan channel kita juga cara dia sama macam kita buat channel tadilah dan kita, dia akan tersusun ikut alfabet. kemudian kita boleh buat private chat channel untuk aktiviti berkumpulan okey contoh dia macam ni kan kita tukar daripada standard kepada private jadi dia akan jadi private lah bila kita jadikan private kita carilah nama pelajar kita biasa tiga tiga huruf pertama akan keluar pelajar yang ada dalam kita punya teams kalau pelajar tak ada dalam teams kita cuba add tak boleh okey nanti dia fail sebab dia tak ada dalam Teams ni kita add kan. Alright. So bila dah semua pelajar kita dah pilih kita klik add dan dia akan masuklah nama dengan dia punya uh, ID dia. Ni ID dia. Add MOE. Tak ada lah. Tak keluar add MOE tu. Alright. So bila kita nak buat aktiviti kumpulan, biasa saya buat macam tu lah. Saya akan addkan pelajar tertentu pada private channel. So dia boleh buat aktiviti dekat situ. Okay, bagaimana kita nak bagikan ganjaran kepada pelajar ni? Dia yang paling hebat dan pelajar ni yang paling baik. So kita klik pada praise kat sini pada new conversation klik new conversation, klik praise kemudian kita pilih batch mana yang kita nak bagi courage ke, optimism, inclusive, mana-mana lah awesome alright and then kita type nama dia nah, ni saya dah letak 3 orang contohlah and then tanya kerana berjaya nyatakan tegasan untuk masa yang kita klik preview and then ni preview ni kita klik send dan dia akan masuk dekat kita punya channel okay baik kelas online Dah pukul 4 ni saya cuba cepatkan baru masuk kelas. Harap inilah yang baru kita cerita pasal video conference ataupun kelas seperti Google Meet kan seperti Zoom seperti Cisco Webex tu. Okey kelebihan dia kita boleh kesan auto auto bandwidth. Kalau internet kita low dia akan laraskan kualiti video secara automatik macam YouTube. Okey macam YouTube kan masuk-masuk je dia punya kualiti 360 sebab kita punya internet slow. Contoh macam tu lah. Okay, kita boleh jemput pelajar masuk tanpa log in Delima. Kita bagi je link, dia boleh masuk terus sebagai guest. Okay. Tapi dia tak boleh nak buat assignment lah. Background boleh tukar pelbagai. Background kita punya meeting macam tadi awal-awal tadi. Kita ada yang masa mute tadi kan semua senyap tu. Sebab ada konflik, tak tahu kenapa. Okay, background kita boleh tukarlah pelbagai dan kita boleh ada together mode nampak bersama-sama dengan orang lain boleh ambil gambar dan sebagainya. Okey. Pelbagai teknik untuk sharing content. Okey, nanti kita tunjuk. Kemudian kita ada kita boleh sharing PowerPoint yang lebih berinteraktif, whiteboard yang boleh dikawal. Whiteboard ni uh, mungkin saya tak tunjuk sebab tak sempat saya rasa. Okey. Partisipan pula maksimum 350 orang. Okey tak? Dia boleh dan yang terbaru saya dengar Khabar Microsoft cuba untuk jadikan 400 orang bagi satu-satu Meet lah. Okay bagi satu-satu Meet. Alright dan semua Peserta boleh jadi presenter Atau kalau dia annoying kita boleh Jadikan dia attendees. So dia tak boleh jadi presenter Presenter maksud dia sebab uh, Teams ni kita nak dia jadi Teamwork tau. So semua orang boleh Present dia punya kerja. Semua orang boleh present Dia punya slide. Semua orang boleh Bercakap. Semua orang boleh control slide uh, Macam tadi slide saya masukkan Dekat dalam Teams Okay, Cik Faizal boleh ambil slide tu, dia boleh take control slide tu dan dia yang control saya bercakap. Contoh macam, tu, macam tu lah, boleh. Okay, dalam ni, dalam ni boleh pelbagai. Alright. So, bagaimana kita nak meet now? Kita boleh meet dekat channel, kita boleh meet dekat general dan kita boleh mana-mana channel lah. Katalah kita nak meet sebab bila kita buat meet, bila kita buat meeting kan, bila kita meet, dia akan uh, ada conversation dekat meet tu dan kita boleh setkan conversation tu untuk nak ada lepas meeting ataupun tak. Kalau nak ada dekat meeting, kalau nak ada lepas meeting, dekat mana dia akan berada? So dia akan berada dalam kita punya conversation stream ni. Dia akan berada dekat bawah ni. Okay, meeting-meeting dia, akan, dia akan susun dan semua reply, semua mesej-mesej ada dekat dalam dalam sini lah. Okay. Jadi mudah kalau macam kita, macam saya biasa nak evidence, saya ambil gambar, saya letakkan dekat conversation. Saya pastekan dekat conversation. Okay, saya screenshot, saya letakkan dekat conversation. Paste sahaja senang. Lepas tu saya enter kan. Jadi bila-bila masa saya tengok tarikh meeting tu bila. Dekat dekat conversation ni akan keluar tarikh meeting dan sebagainya. Mudah. Okay, untuk kita kesan. Kalau macam record, recording pun akan masuk dekat files dan dia akan berada dia punya link dia dekat kita punya channel ni dekat kita punya conversation stream. Jadi mudahlah kita nak cari balik. Sebab itu, sebab itu saya biasa buat meet ikut chapter. Chapter 1 meet dekat chapter 1, chapter 2 meet dekat chapter 2. Macam itulah kan. Okey, baik bila kita pilih channel, katalah kita nak buat meet dekat ch chapter 1, kita klik meet. Kalau kita klik saja meet dia akan keluar box. Ni untuk apps eh, untuk browser Google berbezalah. Tapi lebih kurang je. Alright. Dekat handphone pun kita boleh buat meet. Baik. So kita tukar nama meeting, tukar ikut apa yang kita nak, kelas ke apa ke. Okey, yang kedua kita tick untuk enable video. Kalau video kalau kita tak nak enable dulu pun boleh, tak ada masalah. Dan kita klik untuk ubah background. Ada background filters tu, maksudnya kita boleh ubah background lah. Okay, sebelum kita nak join, kita kena klik audio. So dia nak kita audio yang mana satulah. Sama ada komputer audio ke, phone audio. Okay, dan sebagainya. So, biasa saya gunakan komputer audio sebab saya tak gunakan phone. Kalau yang phone, dia gunakan phone audio. Okay, room audio ni kalau dia ada, dia buat, uh, apa, kena admit orang kan. Uh, dia ada, nak kena, kena admit orang. Sebelum so, orang tu masuk dalam team kita, kita ada room audio. Lagu ke apa ke, biasa macam tu lah. Okay, dan sebagainya. Alright. So, bila kita dah pilih, kita boleh klik join now untuk masalah. Okay, sekarang saya tunjuk. Bila kita klik saja ubah background. Okay, kita akan masuk uh, pada Okay, ni Di window dia macam ni kan Kalau kita boleh pilih kat sini ada banyak lah cantik, -cantik. Tapi kalau kita nak yang lain daripada yang lain uh, Macam saya, saya buat ni alam gambar, gambar apa Better underground kan <laughs> Better underground Dia pelajar cikgu, cikgu, cikgu dekat PUBG eh Kan, saya pun pening, pelajar lagi mahir daripada kita Alright, jadi bila kita add new untuk custom background Kita boleh masukkan gambar Klik saja Okay. Katalah yang ni kan. Tukar gambar dan klik open. Maka gambar akan keluar. Sebab uh, ini adalah kamera depan. So dia akan mirror. Kamera depan kan mirror kan. So kita punya background belakang dia akan terbalik. Kalau kita nak nampak tulisan tu tak terbalik. Kita kena ubah balik lah. Gunakan Photoshop ke kita ubah. Uh, apa Tulisan tu punya rotation. Okay. Sonsang sisi. Okay. Sonsang sisi. Alright. So kat atas ni, dekat mid ni kita ada button. Okay, kita ada button. Kita tengok pada button tu. Alright, yang pertama ni adalah participant. Kita klik dia akan keluar dekat sebelah kanan eh. Sebelah kanan. Participant ke, kita boleh tengok. Kalau kita nak, kalau kita sebagai host, kita boleh klik three ni, three dot ni dan kita boleh download attendance list. Okay, dia berbeza sikit lah dengan yang lain. Kita kena download. Kalau kita tak download pun tak ada masalah sebab kita masih boleh tengok attendance pelajar dekat inside. Cuma insight dia ambil masa dalam sejam atau dua jam baru nampak Okay baru nampak uh, attendance pelajar tu Dan dan dia dalam bentuk interaktif Kalau download attendance ni dia akan download file CSV CSV mudah untuk kita semak kan atau copy paste Alright yang kedua ini adalah chat Okay uh, conversation ni chat kita Kita boleh tulis boleh guna format boleh tak gambar boleh tak emoji Giphy dan sebagainya lah Alright, boleh macam-macam. Kalau orang yang gunakan handphone, dia boleh juga uh, rakam voice. Letak kat sini pun boleh. Tadi pun saya ada buat rakam voice dengan pelajar punya apa aktiviti dalam kumpulan pagi tadi. Okay. Ini raise hand, ni, eh, bila kita klik saja kita punya nama akan naik ke atas. Biasanya, dalam partisipan dia susun ikut alfabet, ikut uh, susunan susunan huruf lah. Tapi bila kita Uh, tekan saja raise hand ni nama kita akan naik ke atas dan dekat sini pun akan keluar warna merah kepada uh, semua presenter lah. So presenter beritahu eh ada orang kat tangan lah. Siapa dia ada tanya ada soalan ke dan sebagainya. Okay. Okay. So kalau kita nak control powerpoint eh. Tengok ada soalan ni. Nak control powerpoint yang lebih berinteraktif. Okay. Kita kena jadikan dia attendees. Okey, dekat partisipan ni kita klik nama dia, dekat ujung nama dia tu ada ellipsis. Klik ellipsis dan dia keluar Mac as attendee. Mac, this person as attendee. Macam tu lah. Mac and attendee. Macam tu lah. So dia tak boleh nak control kita punya PowerPoint. Okay. Alright. So kat sini uh, tiga dot ni ellipsis ni adalah more, more action. Kita kat sini lah kita boleh dapatkan link untuk meeting. Iaitu klik pada meeting details. Okay. Dia tak ada dalam note saya rasa meeting details kita boleh dapatkan dia punya uh, link. Meeting option kita boleh ubah setting meeting option sama ada kita nak terus pelajar yang tak yang bukan MOE pun boleh terus masuk dengan cara kita allow everyone lah. Kalau kita tak nak kita nak emit seorang-seorang kita biarkan saja default. Okay device setting ni kalau kita nak ubah kita gunakan, katalah tadi kita tak guna earphone lepas tu kita guna earphone tak dengar, kita boleh tengok kat device setting ni ataupun biasa bluetooth lah, biasa earphone pun gunakan uh, graphic card, uh, sorry sound card yang sama kan biasa bluetooth, bluetooth device, bluetooth device kadang-kadang dia tak keluar dekat bluetooth tu kita boleh tengok dekat device setting okay, yang ini adalah viewer kalau ada pelajar yang on camera, kita boleh guna together mode okay, untuk nampak cantik lah dekat dalam, dekat kerusi ke mana ke okay, And then apply background effect kita boleh tukar bila-bila masa. Turn on live caption biasa bahasa Inggeris sahaja. Bila cakap dia akan keluar. Bahasa Inggeris lah, bahasa Malaysia saya rasa dia tak support. Dan kalau kita nak record, kita kena klik start recording. Kalau tak klik start recording, dia tak boleh record. Dia tak akan auto record lah. Ni bukan macam Google Meet yang ada auto record kan. Dia tak ada. Dia, ha dia pilihan. Okay. Dan bila kita start record je, dia akan keluar mesej kepada semua orang. Kepada semua presenter, kepada semua participant. Dia tulis uh, record sedang. Dijalankan So kita kena dismiss lah balik So masa dia Dia nak orang tahu Alamak record oh, Kita kena uh, Apa Handsome-handsome <laughs> sikit lah Macam tu lah Kalau tak record ah, abang Tak faham je kan Ni contoh Supaya semua orang tahu Dan dia Kalau macam benda-benda yang secretive dan sebagainya Bila ada record Orang tak Tak nak cerita macam-macam kan So dia akan keluar Amaran tu Okay record sudah berjalan Jadi tak adalah Dia nak cerita benda-benda Yang tak sepatutnya Ni contoh Alright Alright So yang kedua, seterusnya ialah di sebelah kanan, ini untuk kita punya device, kita nak on off uh, video kat sini, nak mute dekat sebelah dia dan juga share content dekat sini. Okay, leave dengan end meeting eh. Kalau kita sebagai host, orang lain ada dalam meeting, kita ada urusan, kita klik je leave. Okay, meeting tak akan berakhir. Orang masih lagi meet. Okay, orang masih lagi boleh meet. Dia tak akan berakhir waktu tu. Tapi kalau kita sebagai host kita kena kita nak endkan meeting untuk semua orang. Kita kena klik pada drop down button sebelah lift dan kita kena klik end meeting. Barulah meeting tu berakhir. Kalau tak meeting tu akan berada dekat dalam kita punya teams sampai lapan jam. Lepas lapan jam barulah dia akan auto auto off lah. Okey. Dan biasa aa uh, kalau macam kita record pun, biasa saya record 3 jam video pun dia boleh record 3 jam terus, direct. Dia tak ada putus-putus. Okay. Dan dia macam zoom kan kita ada hard kan 40 minit bagi yang tak uh, apa yang tak premium lah. Macam Teams ni sebab kita punya account MOE ni premium. Jadi kita boleh meet selama kalau tak silap saya 8 jam dan kita boleh on dekat multiple device. Macam saya on kat sini, saya on dekat saya punya handphone, saya on dekat saya punya surface, saya on dekat komputer satu lagi pun boleh. Maximum sembilan device. Okay. Sembilan device eh. Kita boleh. Alright. File record dia akan save dekat dalam OneDrive, dekat dalam kita punya file, tab, tab file tadi. Sorry, dekat tab file tadi. Nanti saya tunjuk sikit. Sikit sebanyak lah. Saya cuba cepatkan kat sini eh. Okay. So kalau kita share content dia ada pelbagai pilihan kalau hujung sekali desktop ni untuk keseluruhan screen Window untuk window tertentu saja PDF ke apa ke Alright, whiteboard ni untuk whiteboard interaktif Microsoft dengan freehand ada dua pilihan Okay, PowerPoint ni kita boleh upload PowerPoint untuk jadi lebih interaktif Kita klik browser, kita boleh upload daripada OneNote ataupun daripada kita cari dekat kita punya komputer lah untuk upload Okay, so klik browse, kita upload daripada komputer Macam biasa, isi file, buka dia akan upload and then dia akan keluar lah. Alright. Jadi kelebihan dia sebagai presenter, kita akan nampak slide kita. Slide yang ditunjukkan kepada orang dekat sebelah kiri. Kemudian nota yang ada dekat slide tu, kalau lah kita ada set nota, dia akan keluar kat sini. Okay. Dalam macam sama, kita boleh navigate slide page dekat sini. Okay, kita tak nak telinga ni. Kita dah belajar benda ni. Kita boleh scroll dekat bawah ni kan. Scroll bawah ni untuk kita pergi kat slide lain yang lebih yang lebih uh, ni yang lebih apa yang lebih interaktif lah alright kemudian uh, thumbnail peserta ada kat sini kalau dia ada on video right dan kita masih lagi boleh tengok dia punya pecat. Uh, apa chat kita boleh tengok participant kita boleh tengok siapa angkat tangan kat sini dalam masa yang sama eh maksudnya kita tak kita tak perlu buat powerpoint uh, tu full screen macam dekat tempat lain Okay, so kita boleh control kita punya komputer. Dan kalau kita minimize kita punya screen pun, pelajar tetap nampak uh, powerpoint ni. Dia tak akan hilang. Okay, baik. Seterusnya, kita nak, ni contohlah, contoh slide dengan notes tadi. Uh, ni ada notes kat sebelah kanan eh. Sebelah kanan ni ada notes, private channels, use presenter, bla bla. Ni adalah dia punya navigation. Right, ni meeting chat tadi. Right. Ni contoh dengan pelajar saya tadi. Uh, pelajar form 1. Ini adalah Vernicalipus. Okay, ini adalah slide dia. Kita navigate. Dan ini siapa saya tengok siapa yang ada kat dalam meeting. Alright. right. Macam tu eh. Ini pelajar yang satu key, satu key, satu key ni semua dia tak gunakan MOE. Tapi dia boleh juga masuk dalam meeting ni. Okay. Alright. Jadi yang terakhir untuk hari ni adalah campaign Snap and Send menggunakan Microsoft Teams. Okay. Yang ini saya gunakan Sway. So dia tak ada dalam PDF. Nanti kita akan bagikan link Sway ini. Okay. Nampak eh? Kempen snap and send gunakan panduan guru eh. Okay. So yang pertama sekali kita masuk Microsoft Teams menggunakan desktop app. Okay. Ni kalau desktop app lah yang sebenarnya boleh gunakan mobile untuk buat assignment. Tapi saya tunjukkan desktop app dulu. Kalau cikgu ada gunakan mobile boleh explore lah dulu. Sebab panduan dia saya dalam proses buat. Tak sempat lagi. Alright. So kita install macam biasa ni tadi dah cerita lah. Okay. So macam mana kita nak ni bina teams kita dah cerita juga. Kita pergi cepat. Okay. Uh, step and same menggunakan kelas notebook ni eh. So mula-mula sekali kita kena bina dahulu. So dekat dalam teams ni uh, pada general eh. Pada channel general. General ni mesti kena ada lah. Klik pada kelas notebook. Dia tak ada auto kelas notebook. Uh, OneNote tu tak sedia ada terus. Kita kena klik dahulu. Kemudian bila kita dah klik kelas uh, notebook, dia akan keluar dan kita, uh, satu apa dialog box macam ni kita klik set up a uh, one note class notebook kita klik dia akan ambil masa sedikit untuk dia sorry kita klik dia keluar pilih blank notebook lah bila kita pilih blank notebook okey dia akan keluar macam ni sebagai default klik je next dan uh, okey dia keluar macam ni kan kita boleh Uh, tukar kepada apa yang kita nak lah tulisan ni dan kita boleh tambah section kita boleh buang section kalau ada nota dan latihan je Itulah nota dan latihan ni Ini boleh delete okay masa kita set up ni alright so dah siap kita klik create dia kita klik create sahaja okay dia akan ada masa sedikit untuk dia buat Okay, bila dah siap, nampak tak? Dia akan keluar macam ni. Paparan ni sama macam OneNote Personal. Klik pada simbol anak panah sebelah kiri atas ni. Okey, klik pada simbol anak panah tu. Kemudian Okey, uh, dia akan keluar semua nama pelajar. Okey. Ni adalah OneNote. Tapi kita tak bagi kerja kat semua orang satu-satu satu, satu, satu pingsan. Okey, kita ada cara dia. Alright. So, macam mana cara kita nak berikan kerja kepada pelajar? Bila kita dah ada kan, dah siap ni. Okey. Sebelum kita bagi kerja, kita buat section guru dululah. Okey buka dekat kelas notebook. Kemudian kita klik kepada button uh, kiri navigate. Right. Kita pilih kelas notebook dan kita pilih manage uh, kelas notebook. Dia ada satu button manage kelas notebook. Okey kita add teacher only section group. Tapi sekarang dah ada dah benda ni sebenarnya. Dia tak payah buat. Ni uh, ni sebenarnya dah lama saya buat. Swear ni. Dah daripada tahun lepas. Okey. So kita punya teacher only section group ni perlu di enable lah dan kita boleh buat kita boleh buat dia punya section. Okay. Alright dah siap kan? Kita nak bina ruang menghantar nota atau latihan. Jadi bagaimana cara dia? Kita klik assignment. Sebelah kelas nombor ni ada assignment. Okay. Okay buka assignment. Lepas tu Uh, klik get started. Klik get started. Kemudian uh, cikgu boleh klik create. Assignment eh. Klik pada assignment. Pada assignment ni alright. Masukkan title dia. Arah ni semua ada dekat sway ni. Nanti saya berikan link dia juga. Okey. Kategori ni kita letak nota ke latihan ke nota. Lepas tu klik enter lah. Dia kena perlu di klik enter. Alright, beri arahan ni sama macam tadi ada HTML, kita boleh tukar-tukar format nak bagi besar, kecil dan sebagainya, bold ke. Okay, yang keempat add resource. Yang ini kita akan letaklah add resource ni. Kita boleh letak point berapa, rubrik pun kita boleh letak. Dan yang ini kita boleh sama ada nak assign kepada student yang akan masuk kemudian atau tak. Kalau nak kita kena klik edit lah dan masukkan klik yes. Okay, so kita klik pada new file, pada resource eh, sorry. Nombor tiga ni, Eh sorry, nombor empat ni, add resources, klik pada add resources, kemudian pergi pada new file dan klik one note class notebook page. Okey. Bila kita dah klik one note class notebook page, okey, kita bagi nama. Nama dia tak boleh lebih seratus karakter. Okey, kemudian klik pada teacher only dan using the teacher only space. Kalau kita tak ada section lainlah, hanya ada satu section, guna je lah mana yang ada. Okay, ini maksud dia pelajar tak nampak yang ni kan. Ini adalah kopi pertama. Ha, ibarat macam nota untuk guru sahaja kan. Yang pertama lah. Then kita klik next. Eh, sorry. Terkeluar pula. Kita klik next. Ah, ha, Ini barulah kepada pelajar. Student edit their own copy. Dia auto macam ni. So kita letak dekat section mana yang kita buat tadilah sama ada kita nak letak kat buku latihan, nota dan sebagainya dan kita klik attach. Okay. Kita klik attach. Alright. So kita scroll ke bawah. Kat tepi ni scroll. Okay. Kalau dah attach maksudnya dia akan keluar macam ni. Maksudnya dah berjaya letak lah OneNote ni dekat uh, assignment. Alright. Kita scroll ke bawah dan kita boleh tukar due date. Due date biasanya sehari selepas pukul 11.59. Okay. Maksudnya yang default dia akan beri masa sehari uh, untuk pelajar buat. Dua hari lah. Dua hari untuk pelajar buat assignment. Dan kita boleh ubah setting ni kat mana kita nak letak. Biasa saya ubahkan kepada channel yang kita ajar chapter tersebut. Supaya mudah untuk pelajar tengok balik nanti. Okay. So bila kita dah klik uh, create tadi, dia akan keluar sini lah. Alright. Ni maksudnya kita telah berjaya buat assignment. Okay. Dah berjaya buat assignment. So seterusnya bila kita dah berjaya buat assignment. Okay nak semak macam mana? Nak semak kita semak dekat OneNote komputer kita ataupun kita semak dekat sini lah. Okay, biasa saya semak dekat OneNote. Saya klik pada kelas notebook dan saya pilih uh, apa semak. Semak dalam bahasa Inggeris apa? Chat, <laughs> chat students work macam tu lah. Dia ada dia punya arahan dia. Jadi kita klik, kita boleh pilih kerja mana dan kita pilih nama pelajar. Okay. Jadi bila pelajar dah hantar, kita boleh buka dan kita tengoklah. Kita kita klik nama Adrian kat ni kan. Klik je nama Adrian, dia belum buat lagi. Kalau dia not turn in ni maksudnya pelajar belum tengok pun. Kalau view, pelajar dah tengok tapi belum hantar. Kalau hand in atau turn in, barulah dia dah hantar. Jadi kita klik saja pelajar tu, dia keluar kan. Kita boleh semak. Macam kita nak semak, kita gunakan fungsi draw. Gunakan jari je pun boleh. Gunakan mouse pun boleh. Draw, pilih pen warna merah. Contohlah kan, saya biasa guna pen warna merah lah. Okay, dan kita semak. Okey, biasa kalau kita semak dengan fungsi draw tu, okey, kita boleh isi stiker, kita boleh suruh buat pembetulan dan sebagainya. Okey, kita boleh tulis feedback dekat sini juga ataupun dekat assignment tadi dan sebagainyalah. Alright, dah habis kempen Send and Send untuk guru. Okey, seterusnya ialah pelajaran. Eh? Okey, ni pelajaran Okay panduan pelajar. Pelajar pula uh, ni gunakan handphone lah. Pelajar biasa guna handphone kan. Saya ada letakkan juga dekat swear ni. Nanti link saya akan berikan pada nanti mana-mana lah yang yang uh, kita boleh salurkan kepada guru-guru. Okay. So kita masuk ke Teams dan buka assignment tadi. Okay pelajarlah masuk-masuk kan. Macam biasa gunakan account Delima, masuk Google, eh masuk Microsoft, masuk Google. Lepas tu dia keluar animation, garit. Alright. So pelajar boleh view assignment. View assignment dan klik pada my work. Okay. Satu masalah kepada pelajar ni untuk dia gunakan assignment kita, dia perlu ada OneNote. OneNote ni sebenarnya kecil je. Banyak handphone boleh pasang terus. Tak besar sangatlah. Dalam 60 Mac. Okay. So dia kena install. OneNote. Bila dia install OneNote. Okay. Kita boleh macam biasalah masukkan MOE. Google pun sama. Organize. And then dia keluar dia punya animation dan kita klik get started. Okay. Alright. So kita got it dan don't send optional data lah supaya dia tidak uh, hantar banyak data lain. Okay. Dan next ni Microsoft respects your privacy. Okay. Sebab tu nampak macam susah sebab dia ada privacy lah. Dia ada security yang yang kuat. Alright. So close. First mesti allow lah. Semua allow. Dan okey. Katalah kita nak buat snap and send kan. Pergi balik pada Teams bila dah siap set up uh, OneNote dekat handphone. Pergi balik pada Teams dan klik pada my work. Okey. Klik eh kan, kat sini. My work ni tadi. Klik sahaja. Bila klik dia akan keluar opening link. Bila opening link maksud dia uh, di dalam proses untuk buka OneNote yang cikgu bagi tadi. So kita bagi kosong kan tadi kan? Tak ada apa-apa. Dekat sini lah pelajar perlu masukkan nota dia. So macam mana dia nak masukkan nota dia? Okay. Macam mana dia nak masukkan nota dia? Dekat sini. Alright. So dia klik saja pada mana-mana yang putih dekat OneNote. OneNote untuk handphone ni dia dia dah ringkaskan supaya tak berat handphone. Okey, klik saja pada mana-mana putih, pada mana-mana ruangan putih. Kemudian klik simbol kamera ni untuk snap gambar. Okey, klik saja simbol kamera. Katalah ini. Okey, untuk pertama kali kena allow uh, picture and record video and then allow to access photo media and files and your device. Okey, so kita ambil gambar. Kita aim bagi dia sharp and then kita klik button. Tengahlah macam Instagram kan. Sama macam Instagram. Alright. So bila kita dah snap gambar, kita tak nak lah gambar keyboard lah, gambar meja lah apa semua ni. Kita boleh crop dekat atas ni. Ataupun kalau gambar ni sengat, pelajar ni boleh pusingkan. Okay. Penerangan semua ada dalam sway ni. Ini saya buat full screen tak nampak lah penerangan tersebut. Kalau gambar ni gelap, kita boleh ubah dia punya color kat sini. Okay, boleh jadikan putih dan sebagainya. Okay, edit ni kalau dia nak tambah tulisan. Okay, dia nak lukis ke apa ke kan, macam biasalah. Katalah crop. Klik pada crop. Okay, dan kita crop dia ikut dia punya edge. ikut dia punya bucu. Microsoft ni kelebihan dia, dia boleh crop ikut bucu. Bila kita dah crop, kita tekan confirm, dia akan keluar cantik jemput segi. Okay, sebenarnya crop tak cantik sangat lah. Gambar ni kan, tak ada masalah. So untuk nota kata ada empat lima muka surat, klik je add new. So dia akan tambah lagi, create new dia akan keluar balik kamera tadi. Okay. Dan bila dah siap, pelajar dah siap, klik dan. Bila klik dan saja, Okay. Dah siap. Dia tak perlu save. Dia gunakan uh, teknologi sync. S-Y-N-C sync. Synchronous. So kita dia tak payah save. Dia hanya perlu pergi balik pada Teams dan klik hand in. Bila klik hand in, pelajar dah hantar. So kita sebagai guru kita akan nampak dia sebagai pelajar yang telah hand in not, uh, assignment dia lah. Okay baik ada empat minit sebelum empat sengah. <laughs> terlewat ni. Okay so uh, ni semua nota-nota ni semua kita akan berikan nanti. Okay. Kita dengan menggunakan Okay, Microsoft Teams perlu kalau gunakan handphone perlu diinstal lah. Sebab saya minta, saya nak kena ni lah. Okay. So, sebelum berakhir, ini adalah redeem code Microsoft. Okay. Uh, redeem code Microsoft ni, saya pastekan dekat YouTube channel supaya cikgu boleh ni eh, Cikgu boleh kat mana? Kat sini. Suara tak keluar tadi ya. Okay, sorry saya tak buka sini. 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 Okay, oh, buka kat sini. Tadi. Okay, Bagaimana saya boleh scan sini. Microsoft Siapa yang nak masuk Microsoft tu. Bagaimana? Microsoft, Bagaimana? Microsoft ni, kelebihan dia, dia ada... Okay. Microsoft ni kelebihan dia, dia ada satu yang dipanggil education. Kita buka kan. Kalau macam cikgu-cikgu nak expose sendiri, kita boleh kebar boleh balik pada P1 ok, kita boleh dapatkan sijil untuk Microsoft, lepas 2 jam kita akan dapat sijil pertama iaitu sijil MIE Microsoft Innovative, Innovative Educator Okay. SPKPM nanti sekejap lagi kan, Encik Baiza akan buka alright, kita minta sesi QA, QN, eh, FAQ, eh, QNA, sorry aduh, hai Okay. Uh, jadi bagaimana nak redeem code ni Cikgu boleh pergi kepada laman dia education.microsoft.com Okay ataupun boleh search saja Microsoft Education And then masukkan Daftarlah kalau belum daftar Okay gunakan account MOE pun boleh Dan klik pada gambar Ataupun letter huruf kat sini Klik redeem achievement code Dan masukkan ni lah T-NMC73B921 Okay Okay T-NMC73B921. Okey, baik kita tengok eh, sisi Q&A. Saya terus ke Encik Kamarul? Keperlukan perlukan moderator? Tak dengar. Okey, Encik Kamarul? Okey eh? So kenapa kenapa daripada Nur Azza binti Abdul Aziz. Okay MOE, kenapa saya guna Microsoft Teams tadi tak boleh nak present bahan kat Teams? Okay. Biasa tak ada masalah. <laughs> Biasa tak ada masalah sebab uh, okay. Cuba saya tengok eh Teams ni kalau macam kita ada gunakan device kita untuk yang lain dia ada masalah lah kat situ Teams ni kelebihan dia kita boleh share screen pada bila-bila masa katalah saya nak share dekat Encik Kamarul tadi eh saya type saja nama dia Kamarul satu Malaysia akan keluar tapi yang kawan lah apa nama Kamarul? Kamarul Hafiz eh satu Malaysia keluar nama Kamarul Hafiz step Satu Sekejap Keluar tadi <laughs> Saya tempat sengar dah Okay Kamarul Hafiz ni siapa nama Sini pun okay, okay Ada orang dah menyaut, alright So katalah saya nak share sesuatu Secara personal Saya share je kat sini Desktop atau Windows Katalah Cik Amar saya ada masalah Dengan saya punya StreamYard lah Okay So macam mana cara dia So saya pun Cik Amar berkata Okay sharekan StreamYard Kepada saya punya personal chat Saya pun klik pada sini Klik pada StreamYard.com Is sharing Okay uh, Ataupun uh, Ada masalah dekat Mana big? Telegram ke kan Saya ada masalah dengan OneNote Klik pada OneNote So, uh, sharing only, want to talk Okay, yes, want to talk, kita talk lah Okay, dia akan connecting dengan Cik Amar ni terus Cuma ni tadi, uh, windows yang kita dah buka Okay, inilah, bila, bila kita dah sharing Maksud dia, dia akan keluar bar warna merah Ini adalah screen yang kita share Kalau kita tutup screen ni, dia akan keluar sini Where's your shared window? Okay, nanti orang orang sana pun nampak benda tu kadang-kadang hilang. Uh, kita kena buka balik. Alright, ni contoh. Contoh, kita boleh terus share. Okay, kalau kita nak share screen saja, kita, okay, kita boleh bagi dia lah apa-apa bintang kan. Katalah. Kalau kita nak terus nak terus call dia, boleh terus kat sini. Call sahaja. Uh, voice call ataupun video call. Ataupun terus sharing content. Contoh macam tu. Sangat mudah lah kan sharing. Saya rasa tak ada masalah kot untuk sharing. Okey, laju sangat tak sempat nak buat hands on. Mungkin cikgu kita akan berikan hands on uh, nota. Sorry. Nota slide tadi saya akan berikan. Alright. Dekat mana kita akan forward lah. Hmm, dekat team dah ada dah. Dekat team tu dah ada. Okey, ada cara tak untuk mengawal penggunaan apa pun yang interaktif daripada salah guna pihak murid kita jadikan dia attendee cikgu cikgu Eliza Dora eh jadikan dia sebagai uh, attendee maksudnya kita klik kanan pada pelajar tersebut dan jadi sorry klik kanan tak. klik pada nama dia hujung ada tiga dot ellipsis klik ellipsis ada make and attendee okey ada kita soalan lain boleh saya cara nak delete mesin murid yang tidak berfaedah di ruangan post Okay. Kalau macam katalah pelajar kan dia annoying. Tak apa-apa kan -apa dia mesej. Telah ni tahun lepas ni kelas. Tahun ni saya tak nak kacau lagi. <laughs> Alright. Uh, ni contoh saya dah tak press. Ada tak pelajar mesej yang bukan-bukan. Tak mana Dia biasa Teams ni orang yang post dia yang boleh delete saya rasa. Kat sini kan. Okay katalah dia kita klik pada tiga dot. Boleh tak delete? Delete. Betul? So delete dah. Dia reply ni pun. Yang dia reply ni pun masih ada. Tapi kita kita lalukan mouse, keza mouse ni. Dia akan keluar arahan. Kita nak senyum ke, nak apa surprise ke. Ataupun nak delete dekat sini lah. Delete. So kita kena delete semua termasuklah reply. Kalau tak, mesej atas dah delete tapi reply masih ada. Okay. Uh, ini contoh bagaimana cara kita nak delete lah. Macam ni kan pelajar ni. This group discussion is not RBT class. Okay, kelas lain lah. Ni salah kelas lah. Tak apa. Kita delete dia. smart, Okay. So kita akan nampak macam ni. Orang lain dia akan hilang terus lah. Hanya orang yang delete akan nampak mesej macam ni. Okay. Next. Ada lagi. Murid. Okay. Daripada cikgu Outin Link. Murid kena download apps Microsoft Teams juga ke? Okay, kena. Kalau dia tak nak guna apa Microsoft Teams punya apps, dia boleh guna Google Chrome. Macam tadilah, sama je. Kalau dekat phone, kena download apps dia. Okay. Link kehadiran dah di-share kat bawah. Eh. Link kehadiran dah share dekat bawah eh. Nampak tak dia lalu tu? gg.gg backslash hadir 52. Okay, cikgu boleh masukkan. QR Code kat mana? Flower Redeem Flower Redeem Code Redeem Code Oh sorry Redeem Code ni untuk Microsoft eh Redeem Code ni untuk Microsoft Okay Redeem Code Sabar saya belum <laughs> Redeem Code ni untuk Microsoft Education Okay kat sini Daripada uh, education.microsoft.com ataupun boleh search dekat internet. Alright. Saya punya screen lagi tak? Okay, masih lagi. Alright. Kemudian Eh? Saya screen saya hilang. sikit okay, eh pergi pada Microsoft ni education .microsoft .com. kita boleh katalah saya sign in ok boleh gunakan akaun Microsoft MOE eh klik G bla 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 tu and then cikgu masukkan guna akaun Google yang sama MOE-DL tu ok biasa saya punya Microsoft Edge ni dia dah ada maklumat kalau tak kena masukkan password lah sama macam biasa ok sama macam tadi yes Alright so redeem code kita gunakan untuk kita dapatkan sijil. Okay. Klik pada redeem code achievement. Kat sini masukkan T dash berapa tadi? Okay yang saya dah share. T dash NMC73B921. Okay. Faizal letak dekat link sebelah link pautan bawah tu. Redeem code ni. Okay kita letakkan dekat sini dan kita pun paste dan kita redeem. Okay. So you complete the following training, custom training. So dekat sini nanti cikgu boleh tengok profile, kan? Uh, tengok transkrip. View transkrip. Okay, laju sangat. Tapi saya rasa dengan nota yang akan diberikan kemudian, uh, kita boleh, ni lah, kita boleh Cikgu boleh kecap balik Okay Dekat sini tadi akan keluar lah Haa ni Custom training Instructor led training Microsoft Teams Okay duration 1.5 hours Tak sampai 2 jam Lagi Kita main training So tak apa Aa, Next time katalah cikgu Nakkan badge Yang pertama Nak dapatkan Boleh pergi pada Training Okay boleh pergi pada Courses Ada banyak courses Cikgu boleh tengok sendiri Okay, cari katalah nak tahu lebih lanjut pasal Teams, Microsoft Teams. Klik. Okay, dia akan keluar banyak. SharePoint. Mesti boleh belajar sendirilah. Okay, making the most of Teams in the classroom. Okay, so klik start course. Ini saya pun belum masuk lagi kan, making the most of Teams belum belajar lagi. Start course, selama uh, masa dia, selama satu jam, kita akan dapat Microsoft in the classroom punya uh, ni recognition ni. Bila dah habis satu jam ni lah Dia kita tengok video apa semua Okay kena klik dulu lah start course ni Okay ni dia ada dia punya timeline dia Table content dia Next siapa semua kita kena baca kena tahu Ni maksudnya kita belajar sendiri Dan benda ni sebenarnya kita boleh claim dekat SPKPM sebagai self learning untuk mata kredit Okay Jadi bila cikgu dah habis khusus Katalah kan Tengok pada profil cikgu Pada Microsoft Education Ha, macam saya, kita saya ada kat sini eh, jadi first learning cent uh, century learning design saya baru habis belajar bulan 12. Contohlah, daripada awal kan, so bila cikgu dah habis, lebih 2 jam, cikgu akan dapat first certified ni, Microsoft Innovative Educator. Okay, dapatlah satu dan boleh tengok dia punya sijil. Ni contoh sijil. Ada nama cikgu dan design oleh uh, Puan Sumayah kot. Okay, Anthony Salcito eh, Vice President Worldwide Education akan sign uh, Ni contoh lah Best, benda ni kan yang seronok dia Kita dapat penghargaan daripada Microsoft Dengan pendidikan dia uh, Self kita belajar sendirilah self education kan Kita belajar dengan diri sendiri self learning, sorry Dan kita boleh achieve berbagai reward Tanpa bayaran lah uh, Dan banyak benda yang dikongsikan oleh Microsoft kalau cikgu nak tahu lebih lanjut pasal Teams tadi tak faham juga, cikgu boleh belajar sendiri kat sini. Pergi kat learning Park dan cari Teams. Teams pun ada dia punya learning Park dia. Okay, learning parts master Microsoft Teams for remote learning. Ni contoh eh. Saya, saya dah complete dah. Ni bagaimana okay, cara nak collaborate. Ni setiap satu ni satu jam, dua jam, tiga jam, empat jam, lima jam, lima jam belajar. Okay. Contohlah kalau nak belajar sini kalau ada masa. Boleh belajar ni. So yang tadi cikgu boleh Masukkan redeem code dia Okay redeem code dia T-NMC73B921 Saya paste kan sekali lagi dekat Saya punya Sorry dekat sini eh Saya paste kan sekali lagi Redeem code Microsoft Redeem Code Microsoft Apa-apa Barang cikgu cari nama saya Nur Nizam Jamal MOE tu. Okey. So ada lagi tak soalan lain yang berbangkit? Soalan lain. Download di telefon berat tak? Okey. Telefon dia uh, sama macam apps lain. Besar dia dalam 60 Mac bagi satu apps lah. Okey. Dan dekat handphone pun kita boleh share screen eh. Saya tak nak tunjuk kat sini sebab kita tak on meeting. Katalah saya on satu meeting dekat JU tadi semula sekejap. Okay, kat JU ni saya on satu meet. Kita tak gunakan, kita gunakan don't use audio lah. Supaya suara saya masih dengar. Dan saya, saya boleh share screen pada saya punya Microsoft Team. Mana JU? Okay. Add this device. Okay, dekat sini saya boleh share screen. Share screen pada handphone saya. Okay, gunakan Microsoft Teams. Sekejap, tak keluar. Okay. Saya boleh share screen dekat handphone. Dim code tu untuk apa, saya tak dengar. Alright. So, saya boleh besarkan. Sorry. Saya boleh share macam-macam lah yang dekat handphone. Katalah saya nak share so pelajar buat OneNote. Saya kata okey pelajar pergi kepada OneNote kat sini. Uh, saya dah berikan kerja. Okey. Dia tak berat lah. Kalau uh, 3GB RAM, 4GB RAM okey tak ada masalah. Kalau yang 1GB RAM tu ada masalah. Sebab saya uh, baru saja bantu apa? Bantu upkan pelajar saya punya tablet 2GB boleh dengan smooth tak ada masalah. Katalah kat sini kan saya nak semak. Okey, Adisri, Agalia. Uh, siapa yang buat okey? Katalah saya nak semak kerja belajar kat sini. Salah seorang lagi. So, saya boleh tunjuk kat pelajar okey, macam ni cara dia nak masuk kan. Saya tak ada ni. Ah, dah ada. Dia sync, synchronous dengan internet. Macam ni. So gambar ni dia ambil masa lah. Dia, dia akan download. Dia tak beratkan handphone dengan banyak sebab dia menggunakan format uh, apa rich text yang dulu, dulu punya RTC tu. Okay. Dia sangat ringan. Maksudnya kita gunakan teknologi yang ringan zaman dulu punya untuk di-applykan pada sekarang punya teknologi. Okay. Memang kita boleh share screen, nak besarkan screen. Okey, dan kita boleh share PowerPoint daripada handphone. Dengan syarat kita ada PowerPoint tu dah ada dekat OneDrive lah. Katalah saya nak sharekan PowerPoint. Okey, saya nak share PowerPoint, saya klik pada share. Saya pilih share PowerPoint. Okey. Klik pada recent lah side teens. Contoh. So dia akan keluar file. Tak boleh. And error, oh saya sekarang tengah share File ni tengah share kat tempat lain Saya kena stop dulu sharing Okay Okay, saya boleh share PowerPoint terus daripada handphone Tak nak pula lah Saya boleh share, cikgu uh, boleh share terus daripada handphone lah tak ada masalah Okay. Microsoft Team compatible dengan WPS Office? Sebab saya tidak subscribe pada Microsoft Office. Haa uh, dia tak compatible untuk WPS Office. Tetapi kita punya Microsoft Teams dekat komputer boleh terus edit. Kita punya. Haa uh, apa? Kita punya kita boleh terus edit. Kita punya ni eh. Ni saya tunjuk contoh. Kita boleh terus edit dokumen. Katalah cikgu nak buat satu word dokumen kat sini. Okey. Saya punya. Kalau cikgu katalah cikgu tak nak pelajar usik. Cikgu punya ni. Cikgu punya bahan kan. Kita buat satu private, kita namakan dia sebagai my office lah. Dan kita letakkan kita sahaja dalam ni. Adding the channel. Okey, tak nama kita sahaja. Ataupun tak payah letak nama, Memang tak keluar. Okay, skip. Tak ada tak nama. Kita saja tak ada pelajar dalam ni. So kita katalah cikgu nak edit file. Cikgu cikgu tak ada office, tak ada masalah. Katalah ni jadual atau persendirian. Uh, ataupun saya nak letakkan saya punya apa ah? Huh? Uh, kulit depan kan. Kulit eh. Bahan bantu mengajar Okay katalah ni kan Ini PBD Bab satu Okay saya nak letakkan dekat Teams tadi Saya drag file ni pergi dekat Sorry hmm. Okay saya dragkan Dekat saya punya file Pada Teams Okay dia dah masuk Klik Ini dia Kita akan edit dia sama macam Online Okey. Okay Hmm, soalan sama macam dekat online ini sebenarnya saya gunakan office lens dekat buku <tuh> jadi macam ni saya terus save sebagai word contohlah saya boleh terus edit ni apa benda ni kan terpadamlah tulis okey cikgu yang menggunakan Microsoft Office di team sangat awesome. Ah, ha, okay. Tak payah save. Dia auto save. Sebab dia gunakan website. Okay. Lagi tak soalan? Saya semak. Lagi. Okay. Boleh ke guna ID Delima for free? ID Delima for free untuk uh, office online sahaja. Okay. Office 365 untuk uh, ID Delima sahaja. ID Delima untuk office online sahaja dan edit dekat Teams. Sebab Teams ni sebenarnya dia menggunakan aplikasi Office online. Okey. Dan kita boleh jadikan dia sebagai tab juga. Katalah kat sini kita jadikan dia sebagai tab. Next time kalau kita nak edit, katalah kita pergi tempat lain. Kita nak edit, kita pergi je pada My Office. Kita klik pada tab yang kita nak cari tadi. Okey. Dan kita besarkan. Dia akan nampaklah paparan. Kelemahan dia macam biasalah lah. Online dia tak ada ruler. So susah macam kita dah biasa guna ruler kan, dah biasa guna view ruler tu Dia belum ada, belum uh, Microsoft tak sediakan benda tu lah uh, Kita boleh immersive reader Sama je macam online, macam offline Okay, uh, so kita boleh suruh dia bacakan untuk kita Ni tak suara sebab saya off Ni contohlah kan, ada banyaklah kelebihan kelebihan dia kalau orang tua ni nak. Alright. So, link kehadiran yang berlaju tu pada. eh, okay. okay. Boleh terus je. Guna PowerPoint, guna Excel, terus guna dekat link. Okay. So, contoh saya susun sekolah punya. Ni saya gunakan akaun sekolah. Uh, alright. Uh, ni contohlah kan. Kita gunakan buku pengurusan. Saya susun ikut bab. Daripada bab pertama. Uh, daripada muka depan kan isi kandungan, kalender persekolahan Sis, cikgu nak semak kat sini je ke depan buku pengurusan apa uh, semua nak besarkan klik kat sini zoom in the wave nak tengok siapa bertugas nak takwim semua pun boleh kat sini tengok pada post kan nak tengok katalah takwim ni saya tak tunjuk kan <laughs> sebab dia rahsia, rahsia, kerajaan okay klik pada takwim persekolahan contoh takwim sama je semua semua satu Malaysia. Ah ha, ni contoh. Jadi kita nak tengok besar boleh zoom. Senang nak tengok siapa bertugas, klik pada buku pengurusan, klik pada guru bertugas. Ni contoh saya susunkan untuk memudahkan. Bila buat mesyuarat semua mesyuarat kat sini. Okey. Kat mana dia record? Kat sini. Pergi pada file, recording akan masuk dekat file recording kat sini. Okey. So nak tengok balik boleh klik pada recording ni. Ha ni contoh. Kalau kita record dia akan berada di sini dia ada dalam OneDrive atau SharePoint. Kita boleh kalau nak buka dekat website kita buka open in SharePoint. Uh, ni open in SharePoint dia akan buka folder ini dalam SharePoint lah. Kalau kita klik sync dia akan synckan dengan komputer kita. Contoh Eh banyak sangat features lah saya nak cerita kan. Memang satu hari tak habis. <laughs> okay. Dia akan masuk dekat ni. Dekat kita punya file. Dekat explorer file kita. Okay. Nak magnify tak? Tak payah kot. Ni biasa lah dia keluar MOE dash dan katalah PBD saya ada tak sini kan saya dah saya dah singkan dengan komputer saya hmm, SMPCC PBD ni okey form 1 nak edit mana-mana so kita boleh terus je edit dekat komputer tak ada masalah okey dan dia auto save tapi kalau komputer tak ada saya rasa tak boleh kot guna WPS okey nota tak boleh tak boleh buka Okey. Jadi ni contohlah. Contohlah. Contoh yang banyak features kita boleh explore. Tapi yang basic tadi tu yang saya dah berikan. Dan nota dia uh, nanti macam mana? Nota dia nanti admin akan boleh bagi nombor phone. Nombor phone. <laughs> Okay, link slide. Cikgu letak kat mana? Ada tak? Boleh tak kita transferkan badge dari akaun lain ke akaun MOE kita ni? Uh, biasa tak boleh. Kalau macam kita dah belajar dekat akaun tu, akaun tu je lah kita gunakan. Tak ada masalah, sama je. Orang yang sama. So kalau kita apply MI Expert, MI Expert dia tak ada dekat dalam kita punya akaun Microsoft Education kita. Dia akaun lain. Dalam a climb. Dia punya badge dia bukan dekat dalam uh, yang kita belajar tu. Kalau kita apply jadi trainer pun bukan dekat uh, education yang sama. So dia boleh buka 2-3 tak ada masalah. Teruskan saja dengan yang cikgu dah ada belajar tu lah. Windows 2007 boleh tak support? Windows 2007 ni Windows apa? Ke Office 2007? Office 2007 kan? Office 2007 saya rasa. Office 2007 saya tak pasti sebab dah sangat rare. 2010 latest saya rasa dah boleh. Dan yang terbaik 2013 ke atas lah. Okay. Boleh bagi nombor phone? Boleh kot? Boleh. Nombor phone. So, nombor phone saya 014 260 2690. Cikgu boleh add saya dekat telegram. Okay. Tak ada masalah. Cikgu susah nak scroll ke atas. Okay, sorry. Ini perbincangan rahsia. <laughs> okay, ada soalan lain tak, cikgu? Sebelum kita nak menutup tirai. Register kehadiran gg.gg backslash .gg hadir delima dua. Okay, gg.gg backslash .gg hadir delima dua. Okay. Sekal kalau kita tengok sini eh. Saya tengok pada screen saya. Dah type tapi tak boleh. gg.gg .gg tu tak boleh type. Okey, kalau tu mungkin dia hang, dia ramai sangat orang yang yang apa yang nak masuk dekat SPL KPM tu. Ada tak lagi soalan cikgu? Kalau tak ada nota, kalau dekat sini saya boleh berikan nota. Cikgu boleh masuk menggunakan uh, mana tadi? Dekat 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 sini eh. Saya boleh on kan nota. Saya beri kad gulu 25 MS team Melaka. Okey, so, saya tahu buat kelas ni tadi tadi takut berat sebab ramai sangat kan. Dan tak penting pula masa ni sebab kita gunakan stream yet. Alright. So saya guna saya tak kat handout ni. Kat sini ada Okey, saya takkan file yang tadi. Dekat one saya punya MOE. link KJU Melaka sini eh senang je kita drag and drop je Okay dia upload saya so, dah sign in saya nak masukkan kod pergi dekat profile cikgu dekat profile picture ataupun letter dekat sebelah kanan klik and then boleh redeem achievement kat situ Okay. So yang ini. Alright. Copy link. More. Macam mana? Copy link. Share point. Copy. Okay. Saya nak pendekkan tak? Pendekkanlah. Sekali Salah saya tempat. Okay, eh, ini ada nota dalam bentuk PowerPoint. Kalau cikgu nak hi, PowerPoint boleh ke? Ataupun saya bagi PDF lah. PDF eh. Yang ni nanti takut cikgu cikgu delete kan. Hilang daripada okay, mana PowerPoint tadi? Dekat download. ni okay. pergi dekat teams handout Okay, ada lagi tak cikgu soalan yang penting untuk so kita ya yeah, PDF Okay, so copy link SharePoint Cikgu nak masuk, cikgu kena gunakan account MOE Pada link ni lah kita customkan kepada bengkel teams bengkel teams melaka satu boleh tak Okay ada soalan lain cikgu yang penting bahagian kena atas Okay teams Hala okay, ke satu Okay, tim sebenar ke satu Okay So saya letakkan Benda ni dekat chat Bengkel teams sebenar ke satu So cikgu boleh dapatkan nota pdf tu dekat situ Okay, tapi cikgu kena log in menggunakan account MOE eh. Alright. So yang ini saya minta admin masukkan lah sebagai admin. Boleh buka lagi. Okay. So bila cikgu masuk saja dekat link ni. So mesti gunakan account MOE pada Google atau Microsoft. Okay. Dan boleh download. Cikgu boleh download nota ni. Sekejap. Tunggu dia habis download. Tunggu dia habis upload. Okay. Kalau cikgu nak redeem code macam mana ya? Lepas, lepas tu klik mana pula. Okay. Ada yang dah berjaya dapat nota. Okay. Ini nota handout ni saya letakkan dekat sini lah. Yang tadi sway link. Uh, link sway tadi saya tak bagi lagi kan. Dia tak ada kat ujung ni. Kat sini boleh, cikgu boleh masuk. Daripada sini. Tak boleh kan? Eh? Hmm. dia link sahaja. Okey, tak apa. Saya bagikan link uh, sway saya yang tadi tu. Supaya cikgu boleh terus untuk panduan guru eh. Dengan pelajar sekali. Share. Okey. Copy dan paste okay, ke admin Ni kehadiran tak boleh masuk mungkin sebab dah penuh uh, Sekarang tengah jam, dia perlu dia perlu tunggulah pukul 5, pukul 6 kan ke kan Tunggulah dulu, okay dia tak Sampai pukul 12 tengah malam, Cik Faizal beritahu tadi Okay, so siapa yang tak boleh masuk kena bersabar Kena bersabar Uh, dan cuba lagi malam nanti Eh Sharing Mohon cikgu open sharing nota Yang tadi bengkel teams Melaka ni Tiny.cc yang saya bagi Ada tak Cik Baizan boleh tak Cik Baizan Saya gunakan saya punya link ni Nanti dia masuk dekat MOE Okay Link dia tu kena guna MOE Boleh boleh Saya bagi link class tu nak join link kelas yang mana tu tak. link kelas yang mana cikgu yang ni guru lima ke Okay, guru lima ni ok link to teams copy saya bagi cikgu saya join yang youtube ni je Okay uh, apa yang ni cikgu Kemudian eh saya Saya hmm. bagi satu lagi link iaitu link untuk pelajar Yang sway ni sway untuk pelajar Okay ni Okay ni untuk pelajar Anyone with link can access Okay, banker team satu tu perlu gunakan account MOE dekat SharePoint. Okay, kalau macam tu, saya letakkan dekat saya punya personal. Okay, personal tak perlukan, tak perlukan ni lah. personal saya eh, saya letakkan. So, dekat personal, cikgu tak perlu... Uh, dekat uh, mana saya nak letak? Saya buat satu lah, folder. Dekat personal ni, cikgu boleh terus masuk nanti. Okay. Bengkel eh. Yayu. Yeah, Melaka. Dekat sini. Saya masukkan dekat window. Sebelah sini. Okay. Uh, saya akan sharekan nanti. Dekat personal eh. Tanpa password, cikgu boleh masuk terus sekejap bagi saya, bagi dia masa dia untuk dia upload. File ni agak besar 48 MB Dia dah upload sekejap dekat OneDrive Jadi saya berikan link Okay Kita jangan risau, okay 20 MB sahaja Tak besar sangat pun Okay Link ini saya akan sharekan dengan Sebagai personal Bengkel mana? Bengkel mana bengkel huruf B? saya sharekan uh, can edit Okay, saya copy ni eh yang bukan can view ni anyone can view Okay, sekejap cikgu saya yang personal nanti cikgu office kita boleh keep in contact eh kemudian tak ada masalah nanti saya insyaallah saya terbuka untuk sharing dengan cikgu kalau ada masalah apa-apalah kat mana tadi kat sini saya namakan dia sebagai BG BG lah BG Teams MLK 1 boleh tak cuba ok BG Teams Melaka alright mohon uh, admin ya ini eh link nota dekat personal sebab so, yang tadi kena guna MOE yang tadi SharePoint kena guna MOE lah wajib dia tak boleh guna account personal okey minta tolong Alright, ada soalan lagi tak yang penting? Saya rasa dah, dah lebih masa, dah pukul 5-4 minit Lebih-lebih <laughs> masa ni Okay So meeting yang ini saya end lah yeah. Kalau ada apa-apa masalah, cikgu boleh terus sahaja uh, Kalau cikgu dah install team, cikgu boleh terus sahaja chat saya dekat Teams Okay ID saya ID pada MOE saya ialah okey g dash 1112 jap macam saya nak type ah saya tak dekat notepad lah cara lama Okay, ID g dash 11123822 eh okay. at MOE tu tak payah tulis pun tak apa kalau dekat kalau dekat Uh, kalau dekat Microsoft dia akan automatik masuk. Tak payahlah. Tak payah lagi add MOE tu. Okey, klik saja pada chat. Cikgu masukkan saja nombor saya ni. Ni nombor saya. Uh, besarkan lagi lah. Kena kod. Okey. Terlebih pula. Okey, G-11123822. Klik saja pada ni chat ataupun dekat handphone pun sama klik pada new chat okey masukkan nombor saya lah G-1112 3822 takkan saya chat dengan di sini kan bingung kan okey saya go nanti bila klik saja akan dapat lah okey kalau masuk dalam satu dah, dah ada dah orang ramai satu Malaysia kita boleh terus chat tak ada masalah dengan warga uh, pendidik satu Malaysia eh. Right, so G-1123822 Cikgu boleh terus sahaja chat saya Alright Ada lagi tak? Apa-apa masalah lain? Saya rasa tak ada lagi kot So uh, saya mohon untuk mengundurkan diri Terima kasih semua yang kerana sedih mendengar Dan saya harap kita boleh Kita boleh applykan okay. okay, dalam PDP kita lah Hai hai Terima kasih, terima kasih Cikgu. Terima kasih. Majlis, majlis mengucapkan jutaan terima, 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 terima kasih. Saya mohon undurkan diri. Cikgu Nur Nizam bin Jamal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga perkongsian ini mengorak langkah kepada pendidikan berkualiti, insan terdidik negara sejahtera dan seterusnya hmm. mengangkat Jabatan Pendidikan Melaka, jenama nombor satu. Tuan-tuan dan puan-puan, kita berada di hujung program. Ucapan terima kasih yang tak terhingga kepada penceramah kita, Cikgu Nur Nizam, Sektor Sumber Teknologi Pendidikan, Unit Sumber Teknologi Pendidikan Daerah Barisan JU di lima negeri dan semua pihak yang terlibat dalam program ini. Sekian, terima kasih. Terima <laughs> kasih.